I am tinggal di 住在。Reban burung tinggal di sarang. Ya, 我叫 sarang. 里面啊，你一直吃哦，你眼睛要看 screen. Lembu tinggal di kandang. Ikan tinggal di kolam.Cacing tinggal di tanah. Singa tinggal di hutan. Semut, maye, tinggal di pusut. Sotong tinggal di laut. Lebah.之前你没有读哦。Tinggal di sarang. Kambing tinggal di 住在 kandang. Ayam betina bertelur. 母鸡生蛋。Itik berenang di kolam.鸭子游泳在池塘。Lembu meragut 吃喵喵喵喵喵。OK， 这个是 meragut 啊。When the cow eat grass, right？ 它的嘴巴啊，这个 meragut eat 的意思啊，吃的意思。吃什么 ？Rumput 你会的草。OK，A R Y A M yam， 啊 yam， 哭灰心。Be bird, T-I-T, and Anna, Bertina, 母啊，就是女孩女啊。I am Bertina 就是母鸡啊，妈咪鸡。I am Bertina. Telur, T-E-T-L-U-R, Telur. Bertelur.So every time teacher explain, bird means yo, okay, yo. But here the bird bring the meaning 生, okay. 这边的 bird 不再是有哦，不是母鸡有蛋哦，是母鸡生蛋。因为 bird 在这边的时候，它的意思是生啊。Bird 的罗是啊，生啊，生什么？哦 ，I am Bertina Bertelur, 母鸡。生蛋 ，itik betina， betina 老师讲是妈咪吗？女孩子的，女孩子的鸭 ，OK， 母鸭 ，OK， teacher forgot to change 啊，母鸭 ，bird 的咯，鸭子也是生蛋的。Answer， this is goose， different from the duck， is bigger size 啊 ，answer 是比较大的，鹅，母鸭，母鹅。Angsa betina bertelur 也是生蛋啊。Itik I E T I K T itik berenang B E B R E R N A N G nang berenang 游泳。D 在 kolam。K O K L A M lam column. So Paris Ho 啊，我要你关你的 camera 立刻，因为你太多动作了，老师眼睛很乱，看到你的 camera 一直摇来摇去啊。谢谢。Column. It is 哦，是这样子啊。啊 ，Paris Ho 这个女生哦，她是一年级的。然后老师关一关那个麦先。OK.Okay, itik berenang, 鸭子游泳 di kolam, 在 kolam, 在泳那个水池
angsa. You see, this is not a duck. Ini bukan itik. Ini bukan itik. 这不是一对啊, 它是昂萨, 但是它是游泳的咯也是 昂萨 berenang di kolam 也是在 kolam 游泳 ikan berenang di kolam ikan 也是在 kolam 游泳 lembu L-E-M lembu lembu ragut 吃 R-A-R-A G-U-T good ragut New words 啊 Meragut 吃什么 人没有 meragut 啊 动物 meragut 罢了 Rumput ini Rumput R-U-M Rumput P-U-T Rumput 吃茶 OK Lembu Meragut Rumput 牛吃草 Kambing Kambing 这是 kambing Meragut Rumput 罗子谦啊，你的眼睛告诉你，就说你没有专心。坐好，我要看到你的嘴巴。 Kuda meragut rumput， 你跟不到是吧？啊，你有毒的。羊也是吃草。圣诞，哎，bertelur。